슈! 어! Round 1 Fight! 슈! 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 KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You lose. Non c'è spazio per i dilettanti. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. 어셋! KO. You lose. Hey, you want to try make up? Round 1. Fight. Shoot.
KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Perfect. Final round. Fight. KO. You lose.